Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera dan salam FIFA World Cup Qatar 2022. Bersama saya akan menelusuri sorotan atau highlights FIFA World Cup Qatar 2022 sehingga separuh akhir antara Argentina dan Croatia ya, yang dimenangi oleh Argentina. Okey, kita tengok dulu jadual siaran langsung Piala Dunia FIFA 2022 waktu Malaysia. Okey, jadual. Okey, itu dia tarikh saingan Piala Dunia yang telah berlaku, yang telah dijalankan ya, kumpulan A, kumpulan B, kumpulan C. Ini kedudukan kumpulannya, Qatar. Okey, seterusnya paparan jadual siaran langsung. Tengok waktunya. TV okey, dia salurannya pun ada dinyatakan live TV. Okey, ini yang telah dijalankan, telah berlangsung dulu ya. Okey, yang mana peringkat separuh akhir 3M Argentina Croatia, dimenangi oleh Argentina 3-0 ya. Dan yang sesuai 3M 3 pagi France melawan Morocco. Tak tahu siapa yang akan menang ya, tapi harap-harap Morocco akan menang ya. Okey, itu dia jadual penentuan tempat ketiga keempat Croatia. Croatia dah tentulah tempat ketiga atau keempat. Argentina, final Argentina. Tak tahu lawan siapa, kita tengok nanti. Okey, itu jadual. Kita tengok pula kedudukan carta. Kedudukan carta Piala Dunia FIFA 2022, keputusan dan jadual. Okey, ini negara tuan rumah Qatar menjadi tuan rumah FIFA World Cup. Okey, itu dia tarikh saingan Piala Dunia 2022 bermula. Qatar, kumpulan A, kumpulan B, kumpulan C. Ini dia. 21 November Isnin, Qatar 0, Ecuador 2. Seterusnya Senegal 0, Netherlands 2. Ini untuk kumpulan A. Okey, kumpulan A. Dan kedudukan kumpulan A, Netherlands 7 dan Senegal ya, layak ke peringkat 16 terbaik. Seterusnya kumpulan B, FIFA 2022 World Cup. Kumpulan B, tengok keputusan-keputusan dari kumpulan B. Dan kedudukannya ialah England dan United States yang layak. Kumpulan C, Argentina, Arab Saudi, Arabia. Argentina kalah dulu ya. Dan keputusan carta, keputusan kemenangannya ialah Argentina dan Poland layak ke 16 terbaik. Kumpulan D. Okey, kumpulan D. Pasukan. Sama-sama kita tengok. Dan kedudukannya France dan Australia layak. Okey. Ini ialah kumpulan E. Kumpulan E. Kita tengok sama-sama kita tengok. Ini 7-0 Spain, Costa Rica. Dan kedudukan kumpulan E pula Japan and Spain. Kumpulan F, Morocco, Croatia, Belgium, Canada. Itu je keputusan perlawanan kumpulan F. Dan ini kedudukan kumpulan F, Morocco dan Croatia. Morocco dan Croatia
tak ada kalah ya. Tapi Morocco dapat 7 mata, 7 point. Kumpulan seterusnya ialah kumpulan G. G, Switzerland, Cameroon, Brazil, Serbia. Tengok Brazil, Serbia. Tengok keputusan perlawanan dalam kumpulan G. Dan seterusnya kita perhatikan kedudukan kumpulan G. Brazil, Switzerland layak sama 6 mata ya. Jadual dan keputusan terkini kumpulan H. H, Uruguay, Uruguay, South Korea, Portugal and Ghana. Okey, itu dia. Tengok dulu keputusan perlawanan kumpulan H. Okey, dan kita perhatikan kedudukannya Portugal dan South Korea layak. Ni petunjuk lah. Ikut warna ya, tersingkir. Jadi warna oranye ni tersingkir, warna hijau ni layak. Okey, kita teruskan ke pusingan 16. 16 ni dia keputusan perlawanan 16 hari itu yang telah berlangsung. Dan setelah kita sedia maklum pasukan mana yang layak ke suku akhir daripada 16 ke suku akhir ya. Okey, kita tengok 16 ke suku akhir. Netherlands. Yang mana suku akhir 8 pasukan Argentina, Netherlands. Itu pun keputusan kemenangan pasukan. Dan separuh akhir semalam yang Argentina, Croatia 3-0. Dan pagi esok kita tengok pula France lawan Morocco. Doakan dia pasukan Morocco akan memenanginya. Sebagai orang Islam, kita haruslah mendoakan saudara kita di Morocco tersebut. Amin. Okey, Argentina akan menentang, tak tahu ya. Okey, itu ni juara, naik juara ketiga keempat. Tengok lagi kedudukan sini, ada banyak lagi ya. Okeylah. Saya rasa kita setakat itu saja yang saya kongsikan sorotan Piala Dunia FIFA 2022 di Qatar. Okey, kita tengok balik semula dia punya makluman ataupun info info FIFA Qatar 2022. Okey, jadual kebanggaan kehangatan. Peminat sukan secara langsung, edisi dan jumlah penyertaan FIFA semua ada di sini. Negara tuan rumah FIFA 2022. Okey, kita besarkan sikit. Ni, boleh baca ni ya. Okey, ini. Okey. Jadi saya rasa setakat itu yang saya kongsikan sorotan ataupun highlight FIFA Qatar World Cup 2022. Samalah kita menyaksikannya keputusan perlawanan separuh akhir pada esok hari dan doakan kemenangan pasukan Morocco. Seterusnya kita akan menyaksikan pertandingan akhir, jadual perlawanan peringkat akhir ni dia ya. Peringkat akhir 18 Disember Ahad ini. Kita tak tahu Argentina lawan pasukan mana ya. Okey, kalau seterusnya saya ucapkan terima kasih kerana mengikuti siaran yang saya siarkan ini. Okey. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sukan untuk semua.